Assalamualaikum. Siapa yang goya siapa? Assalamualaikum. Siapa yang suka gaya ringkas pada hari raya? Assalamualaikum. Siapa yang suka gaya ringkas pada hari raya? Sebab tudung ni kita ada 30 warna tau. So pilihlah warna apa yang anda suka. Okay? Jom kita mulakan tutorial pertama. So ini kita letak kat atas kepala kita seperti biasa. Sebab dia square, kita lipat segitiga. Dan pastikan huruf A ni ada di sebelah kiri kita. Sebab yang ni kita nak biarkan dia kat bawah ni. Tak nak ke mana-mana, kita memang nak nampak je, nak show off. Hari raya pakai Ariani. So, yang ini kita letak atas kepala. Kita pinkan di kiri kanan. Tak nak pakai brooch, so kita jarumkan dia. Jarumkan dia di kiri kanan. Bestnya tudung ni sebab material cotton twill. So dia jadi terbentuk lah dia punya bumbung kepala ni. See? Kemudian yang lebihan di belah kanan yang panjang, sedikit panjang ni, kita akan bawakan dan masukkan. Nampak masukkan di dalam tudung sebelah kiri. So dia akan jadi macam ni. Ini kita akan bawa. Kita sorok je kat dalam baju. Dan kita kemaskan. Jadi yang dekat dalam ni, kita masuk belah kiri ni kan, kita jarumkan je untuk make sure dia secure. Tak nak jarum pun tak apa, tapi jarum je lah kot. Raya kan kita nak guna lama, nak pakai tudung ni lama. Okay, so kita kemaskan. Dah siap. Suka ke tak? Kalau suka, tekanlah love.